السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أما بعد فإن أصل الحديث كتاب الله خير الهداه هدى محمد صلى الله عليه وسلم أشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بنع وكل بدعة ضلالة وكل ضللة في النار مسوي مسلمه نعمة الله سكرا الحمله إن شاء الله بعد kita akan meneruskan uh, perbincangan berkaitan dengan al-arbaun al-quraniyah sebuah uh, karangan ataupun susunan daripada Syekh Ahmad bin Abdul Razak Al-Anqari. Uh, beliau menghimpunkan 40 hadis berkaitan dengan Al-Quran dan beliau pecahkan beberapa fasal. Di antara fasal yang terdapat uh, dalam kitab ini seperti yang kita maklumkan pada sebelum-sebelum ini adalah di antaranya adalah berkaitan dengan hukum-hakam Al-Quran juga berkaitan dengan adab dan beberapa perkara di antara lainnya selain daripada hukum hakam adab di penghujung kitab ini beliau juga menukilkan beberapa fadilat surah dan insyaAllah pada malam ini kita teruskan siri perbincangan kita daripada minggu lepas dan Alhamdulillah pada minggu sudah kita telah pun menghabiskan Al-Faslul Al-Rabi' Fasal yang keempat dan fasal yang keempat sedikit ulangan adalah berkaitan dengan galakan hadis-hadis galakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk satu orang mukmin ini menetapkan suatu masa untuk dia mengaji al-Quran. Mengaji ini bukan sekadar mengaji pada pahaman kita iaitu tilawatul Quran tetapi mengaji di sini maksudnya lebih luas dan juga mencakupi semua aspek Uh, tilawah hafalan tadabbur uh, tadabbur itu termasuklah tafsir bukan sekadar di tadabbur terjemahan saja tetapi tadabbur juga memerlukan satu orang itu memahami tafsir al-Quran dibaca dan akhir sekali adalah diamalkan dan juga disampaikan jadi itu uh, lebih luas bila kita sebut menetapkan masa dengan Al-Quran dan mungkin sebahagian besar daripada kita ini bila kita sebutkan menetapkan masa yang Al-Quran... ...mungkin pada pahaman sebagian orang... ...cumalah membaca. Ataupun lebih sikit daripada membaca itu... ...seseorang itu menghafal. Tapi sebenarnya masa kita dalam Al-Quran itu adalah... ...lebih daripada itu. Hadir ke kelas untuk memahami kelas-kelas... ...hadir ke kelas tafsir... ...kelas-kelas Al-Quran, kelas-kelas tafsir, kelas-kelas tarabur... ...untuk memahami Al-Quran... ...itu juga termasuk sebagai ta'ahud. Kerana akhirnya muslim-muslimat... Uh, tujuan akhir kita tujuan akhir kita matlamat kita untuk membaca Al-Quran ini adalah sebagai pedoman kehidupan jadi bagaimana satu orang itu hendak menjadikan suatu kitab uh, sebagai pedoman, sebagai rujukan kehidupan kalaulah dia sendiri membaca pun tidak apatah lagi memahami jadi dia lebih luas jadi pada fasal yang keempat kita telah pun sebutkan beberapa hadis uh, tentang taahud dan uh, juga terdapat hadis uh, berkaitan dengan galakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk satu orang itu membaca Al-Quran pada waktu pagi dan juga pada waktu malam dan kita sebutkan pada minggu sudah kalaulah satu orang itu mempunyai masa yang sangat terhad katalah tak ada masa langsung ataupun uh, dia ada masa pagi ada masa, malam ada masa kalau dia bertanya mana satu yang dia patut uh, struggle lebih untuk baca Quran ataupun menetapkan janji dalam Quran, maka para ulama' menyebutkan seperti mana kita telah pun bahaskan pada minggu lepas yang lebih afdalnya adalah pada waktu malam kemudian uh, di penghujung pada fasal yang keempat okay, pengarang ini menukilkan uh, hadis berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang untuk satu orang bila dia terlupa bacaan al-Quran sebab hadis yang sebelum tu pengarang ini ataupun penyusun ini menukilkan kalaulah satu orang itu baca al-Quran pada waktu pagi dan juga pada waktu malam nescaya dia tak akan lupa. Ya sebab hafalan al-Quran ini dia memerlukan tikrar, dia memerlukan pengulangan. Kemudian pada hadis yang berikutnya pada hadis yang ke 29 pengarang menukilkan bagaimana kalau satu orang itu, dia terlupa okay, dia terlupa ayat ataupun dia terlupa surah, maka sebagai adab dengan Al-Quran kita sepatutnya mengucapkan nusi itu, ataupun unsi itu aku dilupakan kita tidak menggunakan perkataan nasi itu apa beza dia? kerana perkataan nasi itu, itu membawa konotasi yang buruk uh, dari sudut uh, maknanya perkataan nasi itu boleh juga membawa maksud meninggalkan Tarak tu jadi seolah-olah bila seseorang itu kata aku melupakan Al-Quran seolah-olah dia itu pergi meninggalkan Al-Quran tapi yang lebih baik daripada ucapan itu adalah nusi itu ataupun unsi itu okay, dia kita sebut dalam bahasa Arabnya lil majhul baik, jadi itu jadi, uh, insyaAllah pada malam ini kita akan bermula pada Al-Faslu al Okey? Bermula pada Al-Faslu Al-Khamis. Buku ini seperti mana kita sebutkan sebelum-sebelum ini, boleh dimuat turun. Di internet ada, bahasa Arabnya ada, bahasa Melayu berserta dengan syarahannya pun ada dalam bahasa Indonesia. Bukan bahasa Melayu, bahasa Melayu jugalah. Tapi terjemahan Indonesia. Secara percuma. Baik, Al-Faslu Al-Khamis. Fasal uh, yang kelima. Jadi fasal ini diberikan tajuk Al Hadithul Waridatu fi Istihbabi Tajmilis Sauti bil Quran. Fasal yang kelima adalah berkenaan hadith-hadith yang -hadith warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam fi istihbab untuk satu orang itu disukai untuk tajmilis sauti bil Quran, memperelokkan suara untuk membaca Al-Quran okay. Dalam pasal ini ada ada dua ada dua hadis berkenaan dengan kita digalakkan untuk memperelokkan suara ataupun lebih tepatnya memperelokkan bacaan kerana suara itu tak boleh diubah. Baik al-hadithu thalathun hadis yang ke-30. Tahsinu sawti wa tazinuhu inda tilawatil Quran ala qadril mustafa'. Hadis yang ke-30 tajuk yang diberi adalah tahsinu saut memperelokkan suara wa tazyinuhu dan mengindahkannya inda tilawatil quran ketika membaca al-quran ala qadril mustata' dengan kadar kemampuan okey kita akan sebutkan nanti ada beberapa perbahasan yang menarik sebenarnya perbahasan ni kita juga pernah sebut di baitul salam mungkin muslimin muslimat yang berminat untuk mengikuti perbahasan yang sebelum-sebelum ini boleh rujuk ke page baitul salam dan tengok video itu semula rakaman itu tapi ala kuliah kita akan sebutkan sekali lagi pada malam ini berkenaan dengan uh, kadar yang sepatutnya kita itu memperindahkan bacaan Al Quran. Apakah sampai setiap orang ini kena ataupun wajib masuk kelas taranum, bayati nahawan sika dan sebagainya? Ataupun benda tersebut adalah perkara yang tidak disukai oleh sebahagian perulama. Kita akan nyatakan pada malam ini. Itu sebab pengarang ini siap-siap letakkan perkataan ala qadiril mustata' dengan kadar kemampuan kerana ada orang yang mungkin jenius dalam bab suara mungkin ada sebagian orang yang memang tak reti untuk uh, kita kata apa tak reti untuk mengintonasikan suara ya eh, ada orang seperti itu an abi hurairah radhiyallahu an, an nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma adhina li shay'in ما أذن لنبي يتغنى بالقرآن متفق عليه واللفظ للبخاري حديث daripada Abu Hurairah radhiyallahu an daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam qal sabdanya ma adzinallahu li syai'in tidaklah Allah Subhanahu wa taala ini mengizinkan terhadap sesuatu perkara ma'adhila li terhadap apa yang diizinkan untuk nabinya maksudnya Allah Subhanahu wa taala mengizinkan perkara ini dan tidak pernah diizinkan seperti mana diizinkan bagi seorang nabi ia taghanna bil Quran untuk nabi itu ia baik kita akan sebutkan nanti apa maksud ia kita akan bacakan hadis ini dulu tapi ala kulli hal ini maksudnya adalah melagukan okey secara umumnya perkataannya tarna kat sini maksudnya adalah melagukan al-Quran. Jadi seolah hadis ini memberikan bantahan kepada orang yang kata al-Quran ini tak perlu sangat nak dilagu-lagukan. Kita dalam bab ini bersikap sederhana. Itu sebab disebut kat situ ala qadrul mustata. Kita menafikan orang yang terlalu kata al-Quran ini patut dibaca straight tak perlu nak dilagu-lagukan. Kita kata benda tersebut juga tak betul ataupun sebahagian orang yang agak ber, berlebih-lebih dalam melagu-lagukan Al-Quran, benda itu juga kita akan bahaskan nanti dibantah oleh para ulama. Baik, hadis yang kedua. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Laysa minna man lam yataghanna bil Quran rawahu al Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali lagi muslim-muslimat, hadis ini menjadi bantahan kepada orang yang tak nak melagu-lagukan al Quran okay. dengan kadarnya ataupun orang yang berpendapat bahawa al Quran ini langsung tak perlu nak di apa lagu lagukan baca straight forward saja Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali lagi dalam hadis Abu Hurairah Nabi kata apa Laisa minna bukan termasuk di kalangan aku. Maksudnya apa muslim muslimat? Bila Nabi menggunakan perkataan Laisa minna. Banyak hadis yang menggunakan lafaz ini. Laisa minna. Para ulama sebutkan bila Nabi sallallahu alaihi wasallam gunakan lafaz laisa minna ini nabi menafikan bahawa orang itu termasuk daripada umat baginda rasul. Laysa minna tidak termasuk di kalangan umat aku seolah kita terima seperti itu man lam yataghanna bagi orang yang tidak melagu-lagukan al-Quran okay. wa anil barra ibn azib radhiyallahu an hadis berikutnya qol qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam zayyinu al-Quran bi aswatikum rawahu ahmad wa abu Dawud wa ibn majah wa dharimi wa al-Albani daripada al-Barra bin Azib radhiyallahu an katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda zayyinul Qur'ana bi aswatikum ini merupakan penguat nabi menggunakan lafaz perintah zayyinuh hendaklah kamu menghiasi al-Quran bi aswatikum dengan suara kamu Kemudian pengarang memberikan syarah kepada perkataan laisa minna yang kita sebutkan tadi hadis Abu Hurairah. Ada dua hadis Abu Hurairah dan satu hadis al bara bin Azib. Okey. Hadis Abu Hurairah yang kedua tadi itu Nabi menafikan laisa minna bukan termasuk di kalangan kami. Beliau berkata penyusun ataupun pengarang kitab ini dia kata laisa ala bukanlah dia dia tidak termasuk yang mendapat hudina yang dia itu tidak termasuk mendapat petunjuk kami wa tariqatina dan dia itu tidak melalui jalan kami maksudnya dia itu tidak sehaluan ataupun tarik ini juga boleh membawa maksud tidak manhaj kami tidak berada di atas sunnah kita sebutkan begitu jadi pengarang memberikan syarahan kepada Laisa Minna itu maksudnya adalah orang yang tidak melagu-lagukan Al-Quran itu tidak termasuk ataupun kita sebutkan orang yang tidak melagukan melagu lagu orang yang tidak melagu-lagukan Al-Quran itu bukan petunjuk Rasul petunjuk Rasul adalah untuk satu orang itu memperindahkan suara dan juga melagu-lagukan Al-Quran baik, Ibnul Jauzi Okay, kita sebutkan tadi sebab kalau kita tengok zaynu kita faham hayasi tapi perkataan ya itu pada dua hadis Abu Hurairah pada hadis uh, pada dua hadis Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan perkataan uh, ya melagukan Ibnu al-Jauzi menyebutkan para ulama berbeza pendapat ataupun tidak bersepakat tentang perkataan yataghanna yataghanna itu sekali lagi kita sebutkan melagukan ok, secara makna literalnya kalau kita terjemahkan beliau menyebutkan ada empat pandangan para ulama terhadap perkataan taghanna satu katanya disebut sebagai bila Nabi menggunakan perkataan yataghanna sini, Maksud Nabi yang pertama ini dia kumpulkan beberapa perkataan para ulama tentang maksud dia tarannah ke di situ. Katanya tahsinus saut. Pandangan yang pertama kata perkataan yang tarannah ke situ seolah Nabi kata tidak termasuk di kalangan kami adalah orang yang tidak memperelokkan suara ketika membaca al-Quran. Yang kedua dia kata al-istighna' melagu-lagukan ataupun melantun-lantunkan Al-Quran. Sebab pada sesi Zoom ini kita sebutkan Nabi SAW bagaimana Nabi tilawah Al-Quran dalam perjalanan Nabi SAW untuk uh, buka kota Mekah, Nabi baca Al-Quran di atas uh, tunggangan beliau dan Nabi SAW membacanya dengan tarji' Tarji' ini maksudnya dengan detakkan suara. Okay, kalau muslim-muslimat tahu ada sebahagian uh, imam Masjidil Haram di antaranya kalau yang terpopular yang menggunakan tarjid ini yang uh, bergetar-getar dia punya hujung itu adalah Sheikh uh, Mahir Muakkili. Uh, itu tarjid. Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran dengan tarjid seperti itu. Pandangan yang ketiga, perkataan ya taghna kat sini. Ada sebahagian para ulama berpandangan maksudnya adalah tahazzun. Membaca Al-Quran dalam keadaan sedih. Membaca Al-Quran dalam keadaan sedih. Dan ada pandangan yang keempat. Ibnul Jauzi sebutkan, dia kata, At-tasharul bihi. Tasharul bihi seolah pandangan ini menyebutkan, Taghanna bil-Quran bukan maksudnya melagu-lagukan Al-Quran, tetapi tasharul, sentiasa sibuk dengan Al-Quran. Okey? Ibnu Hajar al-Sekolah ni menambah lagi selain daripada empat ini satu tahsin saud memperelokkan suara yang kedua melantun-lantunkan yang ketiga baca dalam keadaan sedih yang keempat sentiasa sibukkan diri dengan Al-Quran maksudnya sentiasa baca Al-Quran dan Ibnu Hajar al-Sekolah ni menyebutkan pandangan beliau sendiri dia kata at-taladzuz at-taladzuz wal-istihla'u lahu berasa kita panggil berasa nikmat aladzdzuz bila baca quran baik Alimamun nawawi dalam kitab beliau at tibyan menyebutkan katanya ajma'ul ulama'u 'ala istihbabi tahsini sawt bil quran malam yakhruj 'an haddil qira'ah baik saya nak uh, sebutkan kat sini pandangan pandangan uh, uh, pandangan Alimamun nawawi berkenaan dengan melagu-lagukan Al-Quran. Seperti mana yang kita sebutkan tadi, tidak berlagu ketika membaca Al-Quran itu bukanlah sunnah Rasul. Berlagu secara berlebihan itu juga adalah satu kesalahan. Ada pandangan Ibnul al-Jauzi, ada juga pandangan Al-Imam Saya sebutkan kat sini, para ulama beliau sebutkan dalam kitab Tabian katanya ajma'ul ulama, para ulama bersepakat alastihbabi tahsini as-saut. Memperelokkan bacaan Al Quran itu merupakan satu benda yang mustahab. Disukai, buat dapat pahala bil Quran. Tapi katanya malam yang khruj an haddil qiraah. Tapi tidak terkeluar daripada haddil qiraah. Batas-batas membaca Al-Quran. Dia bagi contoh fit tamti fa in kharaja hatta zada harfan aw akhfahu harf. Contohnya, memanjangkan terlalu sangat sehingga menambah harkat daripada sepatutnya ataupun dia melakukan sampai tidak kedengaran makhraj huruf itu keluar betul au atau akhfahu ataupun disembunyikan maksudnya kata haram benda tersebut adalah satu yang haram tidak disukai baik saya sebutkan lagi para ulama uh, ketika membahaskan tentang al alhad al -Han ini maksudnya yang melagu-lagukan itu antara yang tidak bersetuju okay, melagu-lagukan itu lebih terlalu sangat sehingga kan yang difokuskan itu bukanlah isi kandungan Al-Quran itu sendiri tetapi fokusnya itu adalah pada lagunya Al Imam Malik tidak menyukai benda tersebut ataupun lebih dalam bahasa lebih tepatnya memakruhkan tidak menyukai memakruhkan benda tersebut. Katanya apa? La yu'jibuni inna ma huwa ghina'un yataghannuna bihi liya'khudhu 'alayhi darahim Al Imam Malik memberikan alasan beliau kenapa beliau memakruhkan perbuatan yang secara keterlaluan melagu-lagukan okey muslimat kita tidak bincang uh, lagu yang memang keluar secara semula jadi lantunan-lantunan yang keluar secara semula jadi tetapi yang uh, dimakruhkan oleh para ulama kat sini maksudnya adalah orang yang keterlaluan membaca berlagu-lagu sehingga memberat-beratkan panjangnya itu terlalu panjang dan ada sebahagian huruf itu seperti yang kita sebutkan pandangan Imam Nawawi kata ada sebahagian huruf yang itu disembunyikan Imam Malik kata apa la yu'jibuni dia kata benda itu tidak menyebabkan aku rasa takjub innamahu ghina'un akan tetapi itu adalah sekadar nyanyian Okay. Ada sebahagian uh, tanpa kita menafikan ada sebahagian orang bila masuk kelas taranum ini menjadi ini menjadi fokusnya adalah bukan ayat al-Quran itu sendiri. Musim musimat seperti mana yang kita sebutkan di awal tadi al-Quran itu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan bukan untuk asalnya adalah bukan untuk dinyanyi nyanyikan ataupun bukan untuk dilagu-lagukan seperti mana yang sebahagian masyarakat buat pada hari ini tetapi al-Quran itu merupakan kitabul hidayah yang bila orang baca boleh meresap dalam jiwa dia. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan sahabat untuk tazim saut, untuk memperelokkan suara ketika baca Quran? Tak lain dan tak bukan ia adalah supaya orang yang mendengar itu lebih meresap dalam jiwa dia. Kalau dibaca ayat sedih maka lantunan suaranya itu nadanya itu adalah nada sedih maka itu akan lebih meresap menangis disebabkan bacaan Al-Quran yang pada tempat yang selainnya menangis menangis itu sahaja ya, tidak lebih daripada itu Imam Malik kata apa la yu'jibuni innamahu huwa ghina'un dia kata itu adalah semata-mata nyanyian yang manusia bernyanyi-nyanyi dengannya liya khudhu alaihi darahim ini apa yang Imam Malik perhatikan pada zaman beliau apakah pada zaman ini tidak ada jawapannya adalah ya ada Imam Malik kata beliau khudhu alaihi darahim mereka itu menyanyi-nyanyikan al-Quran bukan supaya bila dia baca itu orang dengar al-Quran meresap dalam jiwa tetapi yang didengarnya itu adalah intonasi lantunan suara dia itu. Bahkan ada sebagian orang menyanyi-nyanyikan Al-Quran itu secara berlebihan. Yang membaca itu sendiri tidak faham tafsir ataupun kandungan Al-Quran. Yang Malik kata apa? Mereka itu sekadar menyanyi untuk mengambil upah. Darahim kerana duit. Jadi benda ini kita berada di pertengahan, bukanlah kita kata tidak boleh mempelajari seni itu, tetapi kalaulah fokus kita mempelajari taranum, nanti okay, kita sebutkan secara jelas taranum itu adalah semata-mata lagu, bahkan menyebabkan orang terpersona lebih kepada lagu, bukan lebih kepada kandungan al-quran itu sendiri maka benda itu adalah perkara yang makruh tidak disukai bahkan kadang-kadang ada orang menyambung-nyambung gitu kan sambung-sambung-sambung dan kita perhatikan sambungannya itu pula kalau semata-mata lelaki dengan lelaki mungkin ok lagi tetapi ada sebahagian yang kita lihat lelaki dengan perempuannya bergaul sekali sambung-sambung bacaan dan juga mengintonasikan yang mana benda tersebut bukanlah tujuan asal kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan ataupun galakkan kita untuk yataqanna bil Quran dan sebahagian para ulama kata benda itu adalah benda yang body uh, perbolehkan kerana ia lebih masuk ke dalam hati berbanding kalau satu orang itu baca straight. Jadi, wasmamat kita ini berada di pertengahan. Kita taklah kata baca Quran itu tanpa lagu lebih baik, tak? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri bagi tahu, "Laisa minna man lam yataghanna bil Quran." Tidak termasuk petunjuk aku ataupun kita boleh sebutkan, "Tidak termasuk di kalangan umat aku man lam yataghanna bil Quran," sesiapa yang tidak melagukan al-Quran. Lagu kat sini bukanlah seperti mana yang kita uh, faham uh, lagu yang uh, taranum yang agak berlebihan seperti mana kita sebutkan tadi pandangan Ibnul al-Jauzi terhadap perkataan yaqanna itu para ulama tak sepakat salah satu yang menyebutkan adalah yaqanna mengalun-alunkan tapi yang lebih tepat dalam masalah ini adalah tahsinus saut memperelokkan suara dan ketahuilah muslim-muslimat Okay. Ketahuilah, kalaulah satu orang itu memperelokkan suaranya, suara ini boleh dikontrol. Ada ada part yang kita boleh kontrol suara kita. Okay. Contoh macam kita bangun daripada tidur, suara kita lain. Masa kita nak bercakap dengan orang, suara kita lain. Kita boleh kontrol. Kat sini, kat situ, kita boleh tahsin. So, kita boleh bagi elok suara kita yang the best bila kita baca Al-Quran. Satu. Yang keduanya, Al-Quran itu akan jadi baik dibaca kalaulah kita cukupkan makhrajnya. Maksudnya kita baca dengan memenuhi makhraj huruf dan juga bertajwid. Lantunan itu akan datang secara semula jadi. Itu adalah lebih baik daripada kita ini memaksa-maksakan lantunan, lantunan itu maksudnya intonasi-intonasi kita nyanyi-nyanyikan itu lebih daripada benda yang uh, sepatutnya. Okey, wallahu Baik, hadis yang berikutnya. al hadis al-hadithul hadi wa thalathun. Hadis yang ke-31. Madahu syakhs idza kana yastahiqqu wa amina alayhi min al-fitnah. Memuji satu orang idza kana yastahiqqu jika dia itu layak untuk dipuji wa amina alayhi min al-fitnah dan dia itu aman daripada fitnah. Dalam kata lain, memuji seseorang yang mana pujian itu ada pada dirinya, kita puji dia kata kita kata awak ni rajin. Dan memang dia itu rajin dan pujian itu pula tidak menyebabkan mudarat kepada dirinya. Wa amina 'alaihi fitnah dan dia itu aman daripada fitnah. Aman daripada fitnah daripada pujian ni macam mana? Kita akan sebutkan sebentar lagi. Baik. أن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة لقد أوتيت مزمارا من مزامر آل داود رواه البخاري ومسلم وفي رواية لابن حبان قال أبو موسى قلت يا رسول الله Lau علمت tu makanak lahabbar tuhu laka tahbira Daripada Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qol bersabda kepadanya Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Abu Musa al-Ash'ari Lau ra'aitani wa ana astami'u li Nabi kata dekat Abu Musa, wahai Abu Musa, kalaulah engkau melihat aku, melihat aku ini maksudnya adalah Nabi sallallahu Alaihi Wasallam. Semuanya hadis ini ada kesenambungan daripada hadis yang lain. Ini mungkin dipotong secara ringkas. Nabi satu hari berjalan. Ya, Nabi kadang-kadang berjalan keluar pada waktu malam. Dan dalam riwayat yang lain, Nabi lalu di hadapan rumah Abu Musa al-Ash'ari. Ketika Nabi lalu di hadapan rumah Abu Musa al-Ash'ari, Nabi mendengar Abu Musa al-Ash'ari membacakan Al-Quran. Dan betapa indahnya bacaan Abu Musa al-Ash'ari itu disebabkan suaranya yang bagus, bacaannya yang bagus, Nabi SAW merasa terpegun dengan keindahan suaranya. Itu sebab pada keesokan harinya ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam jumpa dengan Abu Musa al-Asy'ari Nabi menyebutkan hadis ini. Nabi kata, "Law ra'aitani wa ana astami'u li qira'atik." dia kata, "Wahai Abu Musa al-Asy'ari, kalau engkau melihat aku, wa ana astami'u li Sedang aku ini mendengar bacaanmu. Nabi kata, "Kalau engkau nampak aku semalam berasa terpegun terhadap bacaanmu." Al-Bariha itu maksudnya semalam. Nabi kata apa dekat dia? Laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud. Nabi kata dekat Abu Musa Al-Asy'ari, sesungguhnya engkau telah pun diberikan mizmar. Mizmar ini asalnya adalah seruling, alat untuk bersiul. Kita sebut sebagai mizmar. Min mazamiri ali Daud. Engkau telah pun diberikan sebuah seruling daripada seruling-seruling Ali Daud. Ali Daud sini walaupun perkataan ahli itu dalam bahasa Arab merujuk kepada ahli ataupun anggota keluarga tetapi yang dimaksudkan dalam hadis Bukhari dan juga Muslim ini adalah Nabi Daud alaihi salam sendiri. Nabi Daud alaihi salam ini mempunyai suara yang lunak. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam memperumpamakan suara yang lunak itu dengan mizmar Mizmar bukanlah seruling yang betul tetapi umpama kelunakkan suara seruling. Okey, seolah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu dekat Abu Musa, "Ala Syari, engkau telah pun diberikan suara yang sangat indah ketika mana membaca Al-Quran seperti mana Daud alaihi salam membaca Zabur." Okey. Nabi kata engkau memiliki suara yang indah. Betapa indahnya suaramu itu seperti Daud alaihissalam membacakan kitab yang Allah Ta'ala turunkan kepada Daud iaitu Sabur dalam riwayat yang lain dalam riwayat Ibn Hibban Abu Musa Al-Ash'ari reply jawapan Nabi Kultu ya Rasulullah Abu Musa kata dekat Nabi SAW dia kata wahai Rasulullah lau alimtu makanak ini maksudnya Nabi lalu Nabi lalu dan Abu Musa berada dalam rumah dan Abu Musa al-Ashari tak perasan yang Nabi lalu dengar. Itu sebab Nabi kata, Lau ra'aitani wa anna stami'u li Dia kata, wahai Abu Musa, kalau kau dengar, kalau kau lihat aku semalam, terpegun dengan kau punya apa, bacaan, sesungguhnya engkau ini uh, telah pun diberikan seruling daripada seruling-seruling Dawud salam. Abu Musa al-Ashari reply kepada Nabi. Nabi kata, Abu Musa al-Ashari kata apa? Lau alim tu makana. Dia kata wahai Rasulullah, kalaulah aku tahu kedudukanmu malam tadi, maksudnya kalau aku tahu ketika mana aku ni baca Al-Quran, engkau ada dengar. Itu maksudnya lau alim tu makana. Kalaulah kalaulah aku ini tahu kedudukanmu wahai Rasul, tahu keberadaanmu, mau merhatikan aku baca Al-Quran itu maksudnya. La habbartu lak tahbira. Abu Musa al-Ash'ari kata, "Nasaya aku akan bersungguh-sungguh lahabbar tu maksudnya dia mengekspreskan bacaan itu maksudnya lebih lagi bersungguh-sungguh memperelokkan suara untuk engkau wahai rasul baik muslim muslimat yang rahmati Allah sekalian apa yang kita boleh pelajari daripada hadis ini hadis ini sebenarnya adalah Nabi SAW puji dekat Abu Musa al ashari kerana memperelokkan bacaan Quran. Di samping itu, pujian Nabi itu adalah untuk memberikan galakan kepada Abu Musa al ashari dan juga para sahabat baginda Rasul untuk membaca Quran dengan suara yang bagus, dengan suara yang baik. Baik, kat sini ada sedikit komentar riwayat وقد سألت شيخنا وقد سألت شيخنا المحدث pengarang ini beritahu aku bertanya kepada guru kami muhadith Abdullah As-Sa'ad an riwayat Ibn Hibban riwayat Ibn Hibban faqalla ba'sa biha maksudnya tidak mengapa riwayat tersebut adalah kritikannya tetapi bolehlah diterima ta'liq sedikit komentar dhaqara at-tabraniyu an Umar bin Al-Khattabi radhiyallahu anhu annahu kana yaqulu li Abi Musa Setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia Umar bin Al-Khattab berkata kepada Abu Musa Zakirna Rabbana Seperti mana yang minggu lepas kita sebut Setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dan kita tahu bahawa pada zaman nabi itu hampir sahaja nabi merutinkan qiamul ramadan. maksudnya hampir sahaja nabi merutinkan secara berjemaah qiamul ramadan ataupun kita sebut sebagai tarawih. tetapi nabi bimbang benda tersebut Allah Subhanahu taala wajibkan dan setelah nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dunia sahabat menghidupkan semula sebab uh, asbab untuk perkara itu diwajibkan dah tak ada maksudnya Nabi meninggal dunia dan wahyu telah pun terputus asbab untuk wahyu turun mewajibkan tarawih itu dah tak ada Abu Musa ala syari juga Tamim Ad-Dari Umar bin Khattab lantik uh, dua sahabat ini untuk jadi imam sebabkan bacaan mereka yang sangat baik dan suara mereka yang bagus ketika membaca Al-Quran jadi satu hari Umar bin Al-Khattab berkata kepada Abu Musa al ashari dia kata Zakirna rabbana dia kata wahai Abu Musa Zakirna berikanlah kami peringatan terhadap Tuhan kami wa yatalahhad dan uh, baca secara uh, talahan ini maksudnya secara berlagu Sebab kan kita sebutkan tadi, uh, tujuan untuk kita ini melagu-lagukan al-Quran supaya ideal itu lebih meresap dalam uh, benak kita, dalam jantung hati kita, tidak ada maksud lain. Wa qala man istata bil-Qur'ani ghinaa Abi Musa Ini juga takrir daripada Umar untuk satu orang itu digalakkan untuk melagukan al-Quran. Umar berkata, man istata'a ayyathanna bil Quran barang siapa yang boleh untuk melagukan al-Quran, ghina Abi Musa seperti mana Abu Musa melagukan al-Quran falyaf'al. Maka hendaklah dia buat. Baik, sini kita sebutkan tiga perkara yang menyebabkan kita itu termasuk di kalangan orang yang ia taghanna bil Quran. Tiga perkara yang kita buat mudah-mudahan kita masuk orang yang Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan Zayinu al quran bi aswatikum. Satu musim-musimat yakunu bi husnil ada'i. Kita ini termasuk di kalangan orang yang Zainu bi aswatikum yang Nabi sebutkan tadi, taklah kamu ini memperelokkan suara kamu ketika mana membaca Quran. Kita tahu sebab ada orang dah memang begitu suaranya. Dan ada orang tak begitu genius ataupun tak begitu pandai nak melantun-lantunkan suara tinggi rendah dan juga melau. Memang dia baca macam itulah. Dia dah cuba sehabis mungkin dan dia memang tak reti untuk melagukan seperti mana orang lain lagukan. Tetapi kita sebutkan tiga perkara ini mudah-mudahan ia termasuk sekali usaha itu untuk masuk uh, kelompok yang nyatakan Nabi Al-Quran satu dia membaca Al-Quran ok membaca Al-Quran uh, dengan huruf yang jelas dan juga makhraj yang betul okay. dengan huruf yang jelas dan juga makhraj yang betul ok maksudnya kalau khaw sebut khaw kalau ain sebut ain kalau ta sebut ta beza dengan ta zal berbeza dengan tha dan sebagainya makhrajnya itu betul dan dia usaha untuk memperjelaskan hurufnya yang kedua adalah yakunu annaghma bisaut dengung itu uh, kita panggil sebut kita sebut uh, ditunaikan hak dengung kalau ada ayat Quran mana dia punya tempat itu berdengung maka kita juga baca dengan dengung dalam arti kata lain kita baca dengan bertajwid dengung-dengung kalau mat asli mat asli jangan sampai dipanjangkan lebih daripada dua harkat mat lazim kalimi ataupun mat lazim harfi mutaqal enam harkat dan sebagainya itu dipenuhkan dipenuhi hak-hak huruf dan juga tajwid itu dibaca dengan betul Al-Quran itu dibaca dengan bertajwid dan yang ketiga adalah dia terhakak maksudnya merealisasikan maksud al khusyuk dan juga al khasyah bila baca Quran maksudnya dia hayati muslim muslimat ketahuilah dan percayalah dengan tiga benda ini dibaca dengan jelas okey? dibaca dengan jelas kemudian tajwidnya itu dibaca secara bertajwid dengung dibaca dengan dengung mana tempat yang tak berdengung tak dibaca dengan berdengung dan juga dia baca itu dengan penghayatan. Tiga ini muslim-muslimat ketahuilah, ia cukup untuk satu orang itu uh, dianggap bacaannya sangat baik. Bahkan kita juga pernah dengar ada orang yang bacaan Qurannya okey sebenarnya. Sangat bagus tajwid. Bila dia join mana-mana kelas yang mungkin uh, agak tashaddud okay? saya rasa siapa yang pernah join kelas ini tahu apa maksud saya tashaddud. Kadang ada orang bacaan fatihahnya itu lebih uh, kita panggil apa lebih agak janggal berbanding sebelum dia masuk kelas-kelas uh, yang taranum ini. Caya bahkan Bahkan uh, kita juga bila baca talbis iblis karangan Ibnul Jauzi beliau sendiri menyebutkan di antara talbis tal uh, belitan iblis. Uh, talbis uh, iblis terhadap al-qurra pembaca-pembaca al-qur'an ini adalah dalam bab ini. Ini okay, adalah dalam bab ini. Yang dulu dia baca Quran elok tajwidnya tapi bila masuk kelas-kelas seperti ini tasydud bahkan kadang-kadang kita lagi rasa janggal dan juga pelik. Uh, orang Arab juga tak sebut seperti itu. Dia kadang lebih Arab daripada Arab dia punya bukaan mulut kita tak menafikan bahawa benda tersebut ada tapi dilakukan secara mubalaghah dan juga secara tasyaddud menyebabkan dia tak memperelokkan yang elok bahkan dia memburukkan yang telah pun bagus bacaannya ada yang bacaan lagunya secara natural keluar kita dengar elok masuk kelas jadi macam pelik lagu tu ya benda inilah yang dimakruhkan seperti mana yang kita sebutkan pada kelas di Baitul Salam saya ada nukilkan pandangan Ibn al-Jawzi Boleh baca kitab itu Talbis wa Iblis Juga pandangan uh, Imam Munawi Dan juga Imam Malik yang saya sebutkan tadi baik, semua yang Allah sekalian berkaitan dengan memuji seseorang okay? memuji seseorang kita sebutkan tadi ada hadis yang Nabi SAW melarang untuk satu orang memuji secara berdepan bahkan dalam riwayat disebutkan barang siapa yang memuji adalah engkau menaburkan tanah di atas mukanya maksudnya dia puji itu Nabi SAW perintahkan untuk di, di dibalingkan tanah ataupun diletakkan tanah atas kepala atau permuka orang yang memuji itu. Tapi pada hadis ini secara zahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memuji Abu Musa al ashari disebabkan suara beliau yang bagus. Baik, sini terdapat pertembungan. Ada hadis melarang tapi dalam masa yang sama Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan beberapa fadail ataupun beberapa manakib kelebihan sahabat. Talbihan itu adalah bentuk pujian. Dan yang pada malam ini kita baca adalah pujian Nabi terhadap Abu Musa al-Ash'ari. Baik, pujian ini muslim-muslimat kita sebutkan sedikit. Dapat dibahagikan kepada dua bahagian. Pujian dapat dibahagikan kepada dua bahagian. Ada pujian al-Mazmum, pujian yang tercela. Ada pujian al-Mahmud pujian yang baik. Pujian yang tercela ini muslim muslimat Nabi sallallahu alaihi wasallam larang. Disebabkan kalau kita tahu orang tersebut tidak aman daripada fitnah, itu sebab pengarang ini bagi tahu yastahiqqu wa amina alaihi minal fitnah. Orang yang dipuji itu tak terkena fitnah. Apa fitnah orang yang terpuji? Satu, orang yang dipuji itu kadang-kadang boleh menghasilkan perasaan ujub terhadap diri sendiri dia puji-puji-puji, dia rasa ujuk lebih teruk daripada itu rasa takabur takabur ni apa dia? takabur adalah batar al-haqq wa gham tunas batar al-haqq maksudnya adalah menolak kebenaran wa gham tunas, mengejik orang disebabkan kita puji dia, dia rasa ujuk terhadap diri dia dan juga dia rasa takabur kesan lain ataupun kesan buruk orang yang dipuji ini kalau dia itu kita tengok dipuji ini nanti menyebabkan dia terkena fitnah maka eloknya tak dipuji salah satunya selain saya sebutkan tadi ujub dan juga takabur adalah dia itu tidak lagi mahu memperbaiki diri disebabkan pujian oleh sebab itu terdapatnya hadis-hadis larangan daripada Muawiyah dalam hadis riwayat Ibnu Majah mungkin okay, dalam hadis riwayat Ibnu Majah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut iyyakum wattamadduh fa innahu dhabh Nabi kata janganlah kamu sekali-kali iyyakum wattamadduh ini maksudnya adalah janganlah kamu memuji iyyakum wa ini maksudnya jangan ataupun jauhilah daripada pujian fa innahu dhabh kerana pujian itu merupakan sembelihan sembelihan maksudnya adalah Sebelih orang tersebut daripada terus improve diri baik, saya sebutkan dua perkara yang para ulama' gariskan ataupun sebutkan termasuk dalam al madhu al madhmum pujian yang tercela, maksudnya kalau kita puji benda tu adalah satu benda yang tercela baik satu pujian yang membabitkan perkara gaib yang mana benda tersebut tidak diketahui melainkan hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Apa perkara gaib yang manusia ini tak tahu manusia lain buat dan hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tahu. Di antaranya adalah iman. Di antaranya adalah khusyuk. Di antaranya adalah warak Di antaranya adalah zuhud. Okay. Maka benda tersebut para ulama sebutkan tak sepatutnya kita puji Contoh kita kata, oh dia ni beriman sungguh. Awak ni seorang yang sangat beriman yang saya tahu. Benda tersebut adalah perkara gaib. Boleh jadi orang itu baik di hadapan kita, tetapi dia tak baik di belakang kita. Dan benda tersebut, siapa yang tahu? Bahkan mungkin ada orang yang paling rapat sekali pun, pasangan dia ataupun mak bapak dia tak tahu kejahatan yang dia buat. Ataupun mungkin dia senyap-senyap. Itu sebab kadang-kadang kita ini muslim-muslim. Kita nampak orang itu secara Uh, secara luarnya okey tetapi perupanya dia melakukan kemaksiatan ambil rasuah uh, mungkin yang lebih teruk daripada itu uh, berzina uh, rogol orang wal iazbillah secara lahir tampilannya bagus itu sebab para ulama kata jangan kita memuji dalam bab ini bab yang hanya Allah Subhanahu wa taala tahu khasya, khusyuk iman Perbandingan iman ini, hatta kita sendiri pun kadang-kadang tak tahu bila iman kita naik bila iman kita turun. Maka jangan dipuji dalam bab itu. Yang kedua. Memuji satu orang yang tidak layak untuk dipuji. Daripada ahli fasik. memuji satu orang yang tidak layak dipuji di antaranya adalah ahli fasik. Orang itu fasik. Kita pergi puji dia. Apa kesan kalau kita memuji orang fasik muslim muslim? Satu dia akan menyebabkan dia itu berasa selesa dengan kezaliman yang dia buat. Yang kedua, seolah-olah kita itu bertentangan dengan syarak. Syarak mengkeji ataupun mengeji orang yang berbuat fasik. Kita pula pergi puji dia. Itu merupakan satu benda yang menyalahi syarak. Dan yang ketiga, itu merupakan satu pembohongan. Bagaimana pula kita puji satu orang fasik dan pujian itu pula seolah kita meredai dengan kefasikan yang dia buat dan yang ketiga adalah satu orang yang bila kita puji kita tahu dia ini kalau dipuji dia akan berhenti untuk memajukan diri dia sendiri maka satu, dua, tiga ini seperti yang saya sebutkan tadi benda yang tak patut dipuji Baik. ada satu riwayat daripada sahabat bernama Buraidah قَالَ لَا تَكُولُ لِلْمُنَافِقِ سَيِّدُنَا فَإِنَّهُ إِيَّكُ سَيِّدُكُمْ فَقَدْ أَسْخَطُمْ أَسْخَطَتُمْ رَبَّكُمْ عز وجل حَدِيثْ رواية أحمد من بُرَيْدَةَ النبي صلى الله عليه وسلم قَالَ لَا تَكُولُ لِلْمُنَافِقِ سَيِّدُنَا لا تقول للمنافق سَيِّدُنَا wahai tuan kami dalam bentuk pujian penghormatan Nabi kata fa innahu iyyaku sayyidukum kalaulah dia itu menjadi betul-betul menjadi kamu punya sayyid jadi kamu punya tuan orang yang kamu muliakan faqad askhafatum rabbukum rabbakum sesungguhnya kamu telah pun menyebabkan Tuhan kamu Allah Azza wa murka ini meridai kepada satu benda yang fasik benda itu tak sepatutnya dipuji Dan uh, dalam riwayat Bukhari dan juga Muslim Satu hari ada satu orang lelaki Memuji satu orang lelaki Dan Nabi SAW Saya ringkasnya Nabi kata dekat lelaki itu Waihak Kata'a ta'unuka sahibik Ya'ku luhu miraran Nabi kata Waihak binasalah engkau Kata'a ta'unuka sahibik Engkau telah pun penggal kepala kawanmu engkau telah pun penggal kepala kawanmu. Nabi ulang banyak kali. In kana ahadukum madihan la mahalata falyakul. Kalaupun salah seorang daripada kamu ingin memuji, maka hendaklah dia puji. Ah sibu kaza wa kaza. Nabi kata kalau nak memuji, hendaklah berlapik sedikit memuji itu. Nabi kata, ah sibu kaza wa kaza. Aku beranggapan bahawa dia itu orang yang bagus. Aku rasa dia itu orang yang bagus. Aku rasa tak mengapa kalau nak berkawan dengan dia. Dan Nabi kata apa? Allahu. Dan orang yang menghisapnya, yang tahu benar-benar keadaan ataupun kejadian dirinya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi tutup, wala Allahi ahaada. Dan tidaklah ada satu yang boleh mengatakan bahawa orang ini mulia, orang ini suci, Melainkan hanya Allah SWT Betul-betul mengetahui kejadian Manusia Baik Dan yang berikutnya adalah al madhu Al-Mahmud Pujian yang Terpuji Maksudnya pelakuan ini adalah Pelakuan yang bagus Kita sebutkan tadi, kita seimbang Dalam bab ini Nak kata pujian langsung tak ada, tak juga tapi nak kata puji berlebih-lebih Nabi SAW larang okay, dalam kes ini Abu Musa al ashari Nabi puji dia sebagai kegalakan apakah ini merupakan sunnah rasul? ya ini juga merupakan sunnah rasul baik, muslim muslimat yang rahmati Allah sekalian para ulama menyebutkan beberapa perkara yang mana kita ini boleh memuji dalam bahagian Al-Quran boleh tak kita puji uh, satu orang uh, dia usaha dia telah pun usaha baca Quran, kemudian kita tengok dia punya bacaan bagus. Boleh tak kita puji? Tak salah juga untuk dipuji, kalaulah satu orang itu aman daripada fitnah. Katalah budak kecil, kita pun puji dia, bagus bacaan, masyaallah, tawarakallah. Apakah benda itu dilarang? Tak juga. Ok, sekiranya kita tahu bahawa pujian itu akan menyebabkan dia terus berusaha dan juga galakan dekat kawan-kawan yang lain untuk mendapat kata-kata uh, semangat ataupun pujian yang sama daripada guru ataupun mak bapak. Baik. Para ulama menyebutkan beberapa perkara. Yang pertama, man ahsana ilaihi muhsin yamdahu bima huwa fihi dhakiran ihsanihi. Siapa yang berbuat baik? Okey. Dan kita ini memberikan peringatan terhadap kebaikan yang dia buat. Okey. Dia bukan termasuk dalam perkara yang kita sebutkan tadi yang Allah Subhanahu Wa Taala memang hanya dia sahaja yang tahu perkara tersebut dia buat baik dan juga kita nak memperingatkan kebaikan dia sebagai galakan kepada orang lain mungkin sebagai galakan kepada dia sendiri baik sekali lagi jika sekiranya dia itu aman daripada fitnah Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari Anas beritahu tahu al-muhajirun orang-orang berhijrah daripada Mekah ke Madinah datang jumpa Nabi dalam hadis 40 Imam Nawawi ada kisah ini. Ini mungkin kesinambungan daripada kisah tersebut. Orang-orang Muhajir. Okey. datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ya Rasulullah, "Zahabat al-Ansar bil ajri kullih." Dia kata habis pahala dibuat oleh orang-orang Ansar. Mereka itu cemerlang dalam buat puasa. Mereka itu cemerlang dalam buat solat. Mereka kami solat, mereka solat. Kami ini berpuasa, mereka juga berpuasa. Tapi mereka itu lebih. Dia antaranya adalah dalam bab serkah. Kami tak ada harta, mereka ada harta dan mereka serkah banyak. Habis semua pahala dikaut oleh orang-orang asal. Dan Nabi SAW, apakah Nabi bantah perkataan uh, muhajir, muhajirun ini? Nabi tak bantah perkataan muhajirun. Bahkan Nabi kata, بَأَلَيْسَ تَثْنُوا Nabihi bukankah kamu memuji dengan perbuatan tersebut wa tad'una Allah lahum dan kamu berdoa mendoakan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan mereka maksudnya nabi mengiktiraf pujian-pujian itu kan buat macam mana dah mereka itu memang ada harta dan tak semestinya mesti musyrik ni sedikit ulasan tentang hadis ni tak semestinya orang kaya itu mampu untuk mengeluarkan harta mampu untuk bersedekah mampu untuk berinfak tak semua melainkan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan taufik saja juga taklah orang yang miskin itu kalau diberikan harta okey taklah juga orang yang miskin itu dia kata tak apa engkau kaya jadi engkau boleh sumbang harta engkau tapi tak juga muslim muslimat tak juga maksudnya apa tak juga orang yang miskin itu kalau kita berikan dia duit dia sanggup untuk keluarkan duit dia untuk orang lain jadi itu merupakan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang kedua. Puji macam mana ni yang okey. Puji sebelum memberikan nasihat. Okey, puji sebelum memberikan nasihat. Sebab pujian itu dia seolah sebab nasihat ini kadang-kadang dia agak mengguris perasaan. Okey, sebab dia melakukan kesalahan jadi dia agak menyentuh sensitiviti mungkin menyentuh aib, mungkin menyentuh maruah. Jadi dengan pujian kita kata seolah kita menetralkan. Kata engkau ni taklah buruk ke semua sekali. Tapi dalam bab ini ialah engkau tersalah gitu. Engkau ni orangnya bagus, rajin bekerja tapi benda yang salah ni selalu datang lambat pergi kerja. Engkau ni selalu kerja lebih masa bagus. Saya tengok awak ni okey, cemerlang tapi dalam bab guna harta pejabat ni tak betul. Ang ha, gitu. Maksudnya puji dulu Kemudian barulah berikan taujihat ataupun nasihat. Ada tak berlaku pada zaman Nabi? Ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menenggur Abdullah bin Umar. Okay, kita tahu Abdullah bin Umar ni cemerlang dalam bab mengikuti sunnah Rasul. Okay. Uh, satu hari Nabi sebutkan nikmat rajul Abdullah law kana yusalli min al-lail. Dalam hadis Bukhari dan juga Muslim, Nabi kata sebaik-baik lelaki adalah Abdullah bin Umar. Kalau dia itu bangkit solat malam. Ketika mana Abdullah bin Umar tahu uh, teguran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata nikmat rajul sebab baik lelaki adalah Abdullah bin Umar kalau lah dia bangkit pada waktu malam. Maksudnya dia itu lelaki terbaik. Jadi lebih baik kalau dia kebaikan dia itu akan terpenuhi ataupun terfulfill kalau dia itu bangkit ke mulanya. Dan selepas daripada itu, muslim-muslimat, Abdullah bin Umar jarang sekali, maksudnya, Abdullah bin Umar istiqamah untuk melakukan kemulail dan menyisakan sedikit waktunya pada waktu malam untuk rehat. Yang selebihnya itu, beliau berkemulail. Dan yang terakhir adalah orang yang telah pun memang kita akui mempunyai kedudukan mempunyai kedudukan dan terkenal akan kebaikannya dan uh, ada kedudukan dalam bab agama maksudnya dia itu kita tahu selalu ke masjid, kita sebut dengan kadar yang perlu Masya Allah si fulan ini merupakan ahli al-im banyak buku-buku, tulisan-tulisan yang kita dapat manfaat daripada ucapan-ucapan seperti itu itu adalah ucapan yang diperbolehkan. Orang yang mempunyai kedudukan memang terkenal perbuatan dia itu dia cemerlang dalam bab itu. Ataupun dalam masyarakat, dia itu terkenal suka untuk bersedekah. Jadi kita sebutkan sekadar itu. Kita kata subhanallah Allah, saya si fulan ini ada YB ke apa ke? Tu kampung ke memang seorang yang pemurah, selalu berikan sumbangan makanan. Sekali lagi muslim muslimat, kita sebutkan tadi yang al-madh al-madh pujian yang tercela itu dalam bab al-ghaybiyat iman, khusyuk, wara, takut akan neraka di ini benda itu sebab ini adalah dijauhi, tidak disukai untuk kita puji lembap itu. Eh uh, eh uh, satu hari Abu Dzar radhiyallahu anhu menyebutkan, "Qil li Rasulullah. Qil li Rasulillah." Satu orang eh uh, berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam araita rajul ya'malu ya al'amal minal khairi wa yahmaduhun nasu alayhi dia kata wahai rasul apakah pandanganmu kalaulah satu orang lelaki itu melakukan satu amal soleh minal khair wa yahmaduhun nasu alayhi dan maksudnya memuji terhadap perbuatan dia itu maksudnya dia ni selalu bersedekah dia suka bantu orang dan maksud kata dia tu bagus dan lembab tu Maksudnya puji dia Nabi SAW sebut tilka ajilu bushra al -mu'min. itu merupakan perkara yang Allah Ta'ala segerakan balasannya terhadap orang mukmin. maksudnya bushra al mu'min ni maksudnya berita gembira untuk orang mukmin. dan kita tahu bahawa seorang yang telah pun meninggal dunia bila ramai orang memujinya maka itu merupakan sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala mustajabkan. Okay? Sabit dalam riwayat kalaulah satu orang itu meninggal dunia kemudian manusia ramai memujinya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut aujaba mustajab benda tersebut. Jadi ini ada tiga perkara yang dilarang untuk dipuji dan tiga perkara dalam bab beberapa bab tiga ini disukai untuk kita mulakan dengan pujian dan Alhamdulillah kita telah pun habis ke Al-Fasal yang kelima. InsyaAllah pada kelas yang akan datang ataupun sesi yang akan datang, kita sambung kepada al faslul Sadis. al faslul Sadis ini adalah tentang ikhlas baca Quran. Ikhlas beramal. Amalan di antara amalan yang the best manusia ini buat adalah baca Quran. Kalau dia baca Quran, dia ikhlas, maka ganjaran besar untuk dia. Kalau dia baca Quran, dan dia tidak ikhlas. Orang berikan dia nasihat, benda itu salah kau baca Quran, tapi dan dia tak terima benda tersebut, kerana ego dan juga mungkin kesombongan, ataupun sekadar untuk menunjuk-nunjuk, maka Allah subhanahuwataala akan campakkan satu orang itu masuk ke dalam nerakanya. Wallaikumsalam. Dan juga Al Quran ini mesti mengsimak, dia boleh jadi penolong kepada kita dekat akhirat, ataupun Al Quran itu boleh jadi sesuatu yang berhujah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dan menjerumuskan kita ke neraka. Wallahi a'zubillah. Insya-Allah perbahasan ikhlas terhadap beramal ini dalam perbincangan kita berkaitan Al-Quran kita akan sambung pada sesi yang akan datang insya-Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik Ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.